Lonely Gang, come in. Loud and clear. Your mission? Secure the Militop USB and get out ASAP. We have no coordinates, faces, or leads this time. You just gotta figure it out yourself. Roger that. Jangan nak berdebat, acak-acak tak nak dengar konon. Ini anugerah meletup era. Paling panas tak alas radio kita berpesta. Macam bom di pasaran, semua kasih kerek. 80 and trendy fashion top, kita semua meraihkan. Angkat tangan, angkat tangan. Angkat tangan meletup, angkat tangan. Angkat tangan, angkat tangan. Angkat tangan meletup, angkat tangan. Biar nampak top. Muzik dah rancak berentap. Letak gendang bikin hot. What? Pastikan trendy. Lantai biar berpusing. Jangan rasa runsing. Meletop mesti happening. Kami tak borak angan mak jenis. Tangan di atas dan semua buat bising. Kami tak borak angan mak jenis. Tangan di atas dan semua buat bising. Angkat tangan. Angkat tangan. There's an intel on ground by the name of DJ Fast to assist you. Good luck. Angkat tangan. Angkat tangan. Angkat tangan meletup. Angkat tangan meletup. Era meletup. Era meletup. Anugerah meletup. Era meletup. Era meletup. Era meletup. Anugerah meletup. Era dan hilang gemilang kami datang pecah sekali. Atas rentak petas semua bangun boleh menari. Parti dengan anugerah cyber meletup. Anugerah stylo meletup. Juga parody meletup. Semuanya nak meletup kanan kiri buat bising. Gosip-gosip apa entah semua dah berbising. Kalau memang tak tahu apa kata bagi selidik. Bertenang semua tolong angkat tangan dan hidik. Bertenang, angkat tangan. Bertenang, angkat tangan. Bertenang, angkat tangan. Bertenang.